الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال المصنف لما أحمد عبد الله بن علي محمد أحد رحمه الله تعالى في كتابه رسالة المعاونة والمظاهرة والمؤازرة ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين اللهم آمين إلى أن قال Kemudian seorang mukmin yang sempurna imannya tidak akan suka meninggalkan apa pun yang boleh mendekat, mendekatkan dirinya kepada Allah Ta'ala. Meskipun dia mempunyai seribu uzur sekalipun sehingga dia sendiri yakin bahawa peninggalannya itu adalah lebih disukai oleh Allah Ta'ala daripada perlakuannya. Dan orang yang semacam ini jarang-jarang sekali dapat diketemui pada masa sekarang. Sebab itu orang yang sempurna dari ahli Allah sanggup, menang, sanggup menanggung apa saja untuk menaikatkan dirinya kepada Allah yang kadang-kadang perkara-perkaranya tidak sanggup ditanggung oleh gunung-ganang yang berkemuncak tinggi. Adapun orang yang lemah imannya dan belum sempurna keyakinannya dan kurang pula makrifatnya terhadap Allah Taala, maka dia tidak mengambil peduli pada apa yang difardukan Allah ke atasnya selain apa yang dapat menggugurkan kewajipan saja. Allah telah berfirman wa likullin darajatum mimma amilu wa liwaffiyahum a'malahum wa hum la yuzlamun bagi setiap orang ada darjatnya tentang apa yang diamalkannya dan Allah akan mengganjari mereka terhadap amalan-amalan mereka sedang mereka tiada, tiada akan dirugikan perhatikan orang yang di bawah tanggungjawabmu wahai saudaraku hendaklah anda bertanggungjawab terhadap siapa yang kewaliannya tertanggung atas dirimu umpamanya anak-anakmu isterimu dan hamba sahayamu supaya mereka mahu menunaikan solat. Jika salah seorang di antara mereka yang enggan menunaikan solat, maka hendaklah anda menasihatinya dengan baik, kemudian menakut-nakutkannya. Jika dia masih degil dan tetap juga meninggalkan solat, maka hendaklah anda memukulnya dan mengancamnya. Jika sesudah itu dia masih menentang dan tidak serik, maka hendaklah anda putuskan perhubungan dengannya dan membelakanginya. Kerana sesungguhnya orang yang meninggalkan solat itu adalah syaitan yang dijauhkan dari rahmat Allah. Terdedah dirinya untuk dimurkai dan dilaknati. Tidak boleh mengikutkan kehendaknya. Bahkan haram membantunya. Dan wajib dipermusuhinya atas setiap orang Muslim. Betapa tidak. Padahal Rasulullah SAW telah berkata. Al-ahdul ladhi bainana wa bainahumu faqad asyraq. Janji yang ada di antara kita, yakni orang Islam dengan mereka, yang ni orang kafir ialah mendirikan solat. Jadi barangsiapa yang meninggalkan solat, itu syiriklah dia. Berkata Nabi SAW. Mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad. al haddad Berikan penerangan dalam kitabnya tentang sifat-sifat orang yang beriman yang sempurna imannya. Iman adalah Ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Iman itu apa yang ada di dalam hati dan dibenarkan melalui perbuatan. Saddaqahu al-amal dibenarkan dengan perbuatan. Sehingga, dalam hal ini kita mendapat penjelasan bahwasanya iman itu rukunnya dua. Yang pertama adalah hati, yang kedua adalah perbuatan. Sehingga, seseorang yang mendakwa dirinya beriman namun tidak dapat diterjemahkan dengan perbuatan, maka dia menggusur. Dia telah termasuk daripada golongan mugassirin. Apakah serin Ini orang yang mengabaikan apa yang menjadi tuntutan kepadanya atas dasar iman di dalam hatinya yang mesti dilengkapkan dengan perbuatan. Adapun orang yang hanya berbuat tanpa ada keyakinan di dalam hatinya, maka ini adalah termasuk golongan orang-orang munafiqin. Menzahirkan amal baik, namun di dalam hatinya tiada iman. Oleh sebab yang demikian, orang yang sempurna imannya akan menjaga hal-hal yang dapat menyuburkan iman. Dapat meningkatkan iman, dapat menambahkan iman. Dan demikian, iman terkadang meningkat, terkadang menurun. Iman terkadang bertambah, terkadang berkurang. Iman terkadang subur, terkadang kering. Oleh sebab itu Nabi sallallahu alaihi wa ali wasallam bersabda, "Al-imanu yazidu wa yanqus." Iman itu bertambah dan berkurang. Akan bertambah dengan ketaatan dan akan berkurang dengan kemaksiatan. Oleh sebab itu ada hubungan antara kita punya hati dalam iman kita kepada Allah dengan perbuatan. Dan perbuatan di sini baik itu merangkumi kepada perbuatan tubuh badan atau perbuatan yang dilakukan oleh hati itu sendiri. Karena amal perbuatan manusia terbagi kepada dua bahagian. Amal perbuatan hati dan amal perbuatan anggota badan. Amal perbuatan hati terbagi kepada dua bahagian. Amal taat, amal maksiat. amal hati yang taat husnudzan ikhlas tawadhu zuhud qanaah wara saha sifat pemurah Dan semua itu sifat-sifat atau amalan hati yang baik Amalan hati yang tidak baik, yang dosa, riak, takjub, sombong, rakus, buruk sangka. Kesemua itu amalan hati yang tercela. Amal perbuatan tubuh badan yang terpuji. Memberi, menolong, menggunakan langkah kaki ke masjid, berkata yang baik, mendengarkan yang baik, melihat yang baik. Kesemua amalan tubuh badan yang baik. Amalan tubuh badan yang tidak baik, mencuri, melihat aurat orang lain, memandang hal yang haram, memukul, menggunakan kaki ke tempat maksiat, maka itu termasuk daripada perbuatan tubuh badan yang tidak baik. Apa saja yang kita lakukan daripada perbuatan hati dan tubuh badan yang terkait dengan baik dan tidak baiknya membawa kesan langsung kepada bertambah atau berkurangnya iman. Lebih-lebih lagi kalau amalan hati yang lebih meningkatkan kepada keimanan. Oleh sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna nura idza dakhala al-qalba in fataha Cahaya ini kalau masuk dalam hati akan menjadi lapang. Nur masuk dalam hati. Apakah yang dimaksudkan nur di sini? Adalah nur <coughs> yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meningkatkan keimanan seseorang. Apakah tandanya wahai Rasulullah kalau hati ini mendapatkan nur? Adanya at-tajafi an ghurur, menjauhkan diri daripada tempat yang melalaikan, maksudnya dunia. Yang melalaikan. Wal inabatu ila daril khulud. cenderung kepada negeri akhirat. Apa maksudnya cenderung kepada negeri akhirat? Suka berbuat baik, senang berbuat taat. Ini yang dimaksudkan dalam al-haddad di sini. Seorang beriman yang sempurna imannya, maka dia tidak mengabaikan apa-apa yang membawa dirinya dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tak akan ditinggalkan. Seronok berbuat ketaatan. Hayam tam kecuali ada uzur-uzur yang betul. Kita dalam semalam kita bahaskan kalau sebagian daripada sahabat kadang-kadang pergi ke masjid dengan didokong dua orang. Kita kalau di Hadramu dahulu tahun 94 itu nampak orang-orang pun dengan susah payahnya untuk datang pergi ke masjid untuk salat berjamaah. Umurnya sudah mungkin 70-80 tahun. Datang salat berjamaah. Dengan cuaca panas pun, malam pun tak ada lama keselesaan macam kita sekarang. Faham tu? Oleh hada mereka berpegang musab man farag al ahbab, walaikun musab man Bukanlah orang yang terkena musibah adalah orang yang kehilangan orang yang disayang. Tapi orang yang terkena musibah adalah orang yang diharamkan kebaikan. Ada kebaikan berpeluang untuk mendapatkan dia tak ambil, dia pun tak kisah. Ada tidak sempurna imannya Orang yang beriman sempurna imannya Tidak akan mengabaikan hal-hal yang mendekatkan dirinya kepada Allah Dan dengan demikian Cahaya bila masuk dalam hati Akan menjadi lapang Tandanya meninggalkan hal-hal yang, yang melalaikan daripada hal keduniaan Yang kedua cenderung kepada akhirat Yang suka berbuat ketaatan Dan yang ketiga adalah sentiasa mengingati kematian Ada sifat orang yang berumuk, beriman. Iman dan pada akhirnya mereka pun di akhirat nanti akan dibangkitkan mengikut keadaan iman mereka. Jadi du imanakum, perbaharui iman kamu. Mana kalau perbaharui di sini iman sentiasa upgrade, sentiasa ada yang latest. Ya kan? Bukan hanya handphone saja ada latest, ya kan? macam-macam kita punya handphone yang Samsungnya yang iPhonenya latest oh ini yang kameranya ada sembilan uh, sembilan kamera ya antara Allah alam nanti berapa lagi empat belas ke Allah alam kemudian kalau sudah ada yang paling latest apa kita dapat kalau dapat yang paling latest kita boleh masuk surga tanpa hisab tak apa yang latest pun paling gambar cantik itu juga Itu pun lama-lama hari-hari tengok dalam lama-lama dah boring dah. Kalau gambar kita nampak hari ini handsome lama-lama dah tua juga. Yang latest tu untuk kita punya iman yang perlu untuk kita kejar. Dan untuk iman tak ada penghujungnya. Semakin kita dapat darjah semakin terbuka darjah yang lain. Walladzina jahadu fina lanahdiannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin orang bermujahadah jalan kami kami buka pintu-pintu menuju kami kata Allah Subhanahu wa taala. Hamdo melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam tidak ada hal-hal yang baik kecuali ditunjuk oleh nabi. Tidak ada hal-hal yang tak baik kecuali diperingatkan oleh nabi supaya kita terselamat daripada hal-hal yang tidak baik. Dan yang perlu untuk diutamakan bagi kita di dalam mengejar kebaikan ini adalah diri kita sendiri baru orang lain daripada ahli keluarga kita. Ibda binafsik mula dengan diri kamu sendiri, kemudian biman orang taul orang-orang yang dekat dengan kamu. Orang-orang yang dekat dengan kamu. Alaqrabuna bil ma'ruf. Yang kerabat diutamakan pada kebaikan. Kebaikan dalam hal ini tidak hanya bersifat keuangan kita bagi duit kepada keluarga kita. Bukan itu saja. Tapi mengingatkan kepada mereka supaya taat kepada Allah itu bahagian daripada kebaikan. Bahkan sebaik-baik kebaikan kepada keluarga bila membimbing kepada mereka untuk berbuat taat dan meninggalkan maksiat. Tegur bila mana melakukan perbuatan yang tak baik. Nasihatkan bila melakukan perbuatan maksiat dengan cara yang hikmah. ajak untuk berbuat kebaikan supaya kebaikan dapat dikongsi. Kita kalau sayang kepada kita punya keluarga, maka kita pasti menginginkan mereka selamat di dunia dan selamat di akhirat. Itu kasih sayang yang sebenar. Adapun kasih sayang bersifat sementara yang di akhirat nanti boleh mengundang perkara yang tidak baik, maka dalam hal ini kita tak sayang kepada mereka. Fahim tu, mulihada Allah berfirman dalam Al-Quran Al-Karim Ya ayuhal ladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijara Hai orang beriman, jaga diri kamu Kemudian ahli keluarga kamu ah, Kal ya ayuhan nabi Qul li azwajika wa banatika wa nisail mu'minina yudunina alihina min jalabi bihin Hai seorang Nabi, kepada, katakan kepada istri kamu, istri tanggung jawab suami, anak-anak perempuan kamu, anak tanggung jawab ayah, dan kaum wanita, kau seorang Nabi sampaikan kepada umat kamu daripada kalangan orang-orang wanita, agar supaya mereka menutup aurat dengan sempurna. Siapa dulu dimulakan dalam ayat ini untuk diperintahkan oleh Allah kepada Nabi supaya tutup auratnya? Istrinya dulu, anaknya dulu, Kholi <susuk> azwajika wa banatika wa mu'minin <pesan> Istri kamu, anak perempuan kamu <coughs> Perintahkan kepada mereka supaya, supaya tutup aurat nah, Walaupun beliau Nabi, walaupun beliau Nabi tanggung jawab kepada ahli keluarganya. Dan ini menjadi satu ikutan kepada setiap ketua keluarga. Kepada lelaki khususnya. <coughs> karena yang bertanggung jawab kepada keluarga daripada kalangan laki-laki kalau bukan ayah, kalau bukan suami ya, uh, uh, ayah, kalau bukan ayah adik beradik laki-laki. Tanggung -laki. jawab <coughs> menyampaikan dengan hikmah. Mem, oleh karena dalam hadis ini diperintahkan atau dalam uh, nasihatnya Imam Abdullah bin al-Haddad mengingatkan agar supaya kita mengambil berat terhadap Ahli keluarga kita, muru awalahadakum bersolat dilisabain. Perintahkan anak kamu untuk salat pada usia tujuh tahun. Tujuh tahun sudah diperintahkan untuk salat. Bermana sebelum tujuh tahun sudah diajar cara solat. Tujuh tahun dah tahu cara solat. Kalau tujuh tahun baru diajar solat, bila nak disuruh solat? Tujuh tahun baru diajar al-fatihah. Budak-budak diajar al-fatihah umur tujuh tahun. Bila nak menghafal, mungkin perlu satu minggu, dua minggu, tiga minggu bila nak sholat. Sebelum tujuh tahun dah, sudah diajarkan fatihah, dah diajarkan tasyahud akhir, dah diajarkan takbiratul ihram, dah tahu pergerakan sholat. Tujuh tahun disuruh dia boleh buat sendiri. Ayam nah, tanggung jawab siapa ini? Tanggung jawab mak bapak. Untuk memerintahkan anaknya Menjaga sholat di usia tujuh tahun. Kan dalam satu <coughs> biografi, dikatakan Imam Syafi'i hafal Quran umurnya tujuh tahun. Bukan sholatnya, hafal Qurannya tujuh tahun. Jangan tanya sholatnya macam mana. Dalam, dalam sejarah Syirah Baginda Rasulullah, ketika Nabi dilantik menjadi Nabi, yang sholat waktu itu hanya ada tiga orang. Baginda Rasulullah dengan Siti Khadijah dan uh, siapa? Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib. Masih kecil orang itu. Sudah diajarkan untuk salat. Fahim dah? Nabi dah. Masuk Nabi sudah mula mengisytiharkan diri sebagai Nabi. Kata baginda Rasulullah, siapa yang boleh tolong aku dalam memperjuangkan agama ini? Dipanggil orang-orang Quraisy. Tak ada yang jawab. Sutina Ali panggil. Aku tolong kau. Umurnya masih kecil waktu itu. Umurnya masih kecil. Tapi sudah diajar terdidik di rumah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walihada pentingnya mengingatkan kepada anak-anak untuk menjaga salat. Sudah usia tujuh tahun tu sudah pandai untuk salat. Sudah disuruh salat boleh buat sendiri. Gerak. Gerak lebat tu. Malam dia baca. Yang baca kitab siapa? Okey, gerak. Berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, la dina liman la salata lahu, tiada agama yakni kepercayaan bagi siapa yang tidak bersolat, yakni tiada sempurna agamanya. Beliau bersabda lagi, inna ma mathalu salati min ad-din ka min jasad Umpamanya solat dengan agama ialah umpama kepala dengan jasad. Jadikan hari Jumaat untuk, uh, untuk beribadah kepada Allah. Wahai saudaraku hendaklah anda kosongkan diri pada hari Jumaat dari segala macam urusan dunia dan jadikan hari yang mulia ini hanya semata-mata untuk akhiratmu maka jangan anda bekerja pada hari ini melainkan yang baik-baik saja dan hanya untuk menghadapkannya kepada Allah saja kemudian perbaiki perhatianmu untuk mendapatkan saat ijabah yakni saat dikabulkan semua doa dan dia itu su suatu saat yang terdapat pada hari Jumaat jadi seorang Muslim yang memohon kebaikan kepada Allah atau dia berlindung diri dari kejahatan, melainkan Allah akan mengabulkan permohonannya itu. Kemudian hendaklah pergi untuk menunaikan Jumaat awal-awal lagi. Walaupun anda datang kerananya sebelum saat tergelincir matahari dan duduk dekat dengan mimbar dan mendengar khutbah imam. Awas jangan anda syugulkan diri. Ini yani ketika masa khutbah itu dengan berzikir atau berfikir. Lebih-lebih lagi dengan perkara-perkara yang sia-sia dan bicara diri yang tidak berfaedah apa-apa pun. Bila mendengar khutbah itu, hendaklah anda menganggap bahawa khutbah itu ditujukan kepada dirimu sama ada dari pesanannya, wasiatnya atau nasihatnya. Selesai salam, uh, selesai salam imam dari solat Jumaat, sedang anda masih bersila dan sebelum anda bercakap kepada sesiapa pun, bacalah surah-surah bacalah surah-surah Al-Fatihah, Al-Ikhlas, dan al-mu'awwidhatain masing-masing sebanyak tujuh kali dan bacalah juga sebelum kembali dari masjid subhanallah wa bihamdi sebanyak seratus kali kerana tersebut pada sebuah sabda yang perbuatan itu akan menghasilkan kelebihan daripada Allah Ta'ala wa billahi taufiq Hada diingatkan untuk menjaga kemuliaan hari al-jumu'ah Wahuwa Sayyidul Ayyam Hari Jumaat dikatakan Sayyidul Ayyam penghulu kepada seluruh hari. Diberi nama hari Jumat Sayyidul Ayyam, penghulu kepada seluruh hari disebabkan oleh kerana kemuliaannya mendahului kepada hari-hari yang lain yang dimuliakan oleh umat-umat sebelum umat Nabi Muhammad. Baginda bersabda, orang-orang Yahudi disuruh memilih hari untuk dimuliakan dalam satu minggu, mereka memilih hari Sabtu. Orang-orang Kristian -orang memilih hari Ahad. Dan Allah memilih untuk kamu hari Al-Jumu'ah. Kita ini umat di akhir, kata Nabi. Tapi umat terawal. Karena ikut harinya Jum'at, Sabtu, Ahad. Walaupun kita umat yang di akhir. Oleh sebab demikian, kita pun juga umat ini yang pertama juga nanti di syurga. Apa masuk syurga daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh kerana kemuliaan umat ini dipilihkan oleh Allah hari yang mulia hari Al-Jumuah berbandingkan kepada umat-umat yang terdahulu maka hari itu diberi nama Sayyidul Ayyam penghulu kepada seluruh hari. Kedua. Diberi nama Sayyidul Ayam penghulu kepada seluruh hari disebabkan oleh kerana kemuliaan yang ada pada hari Al-Jumu'ah yang tidak ada pada hari-hari yang lainnya termasuk hari Sabtu dan juga hari Ahad yang dipilih oleh umat-umat yang terdahulu untuk dijadikan hari raya. Apakah kemuliaan yang ada pada hari Jumu'ah? Baginda bersabda, Afdalu yawmin tala'at fihi syamsu yawmul Jumu'ah. Hari yang paling baik dimana pada hari itu matahari terbit hari Jumaat. Ah. Fihi kuli Adam. Hari Jumaat ah diciptakan Nabi Adam. Wafihi udh hilal Jannah. Pada hari Jumaat ah dimasukkan syurga. Wafihi udh jaminha. Pada hari Jumaat ah dikeluarkan daripada syurga. Ayat macam mana? Dikeluarkan daripada syurga boleh dikatakan hari itu hari yang baik keluar daripada hari syurga, dari syurga hari Jumaat hari yang baik untuk Nabi Adam karena hari itu Nabi Adam bermula tugas sebagai khalifah keluar daripada syurga bagaimana turun bumi untuk apa turun ke bumi untuk menjalankan tugasan sebagai khalifah ini ja'ilun fil ardi Khalifah, aku jadikan di atas muka bumi ini khalifah. Siapa pertama orang yang berada di atas muka bumi daripada kalangan manusia? Nabi Adam. Adakah Nabi Adam ketika dicipta terus ke bumi atau syurga dulu? Ke syurga dulu. Masuknya hari Jumaat, jalankan tugas di bumi pun juga hari Al-Jumaat ketika dikeluarkan daripada syurga menuju ke bumi. Wa fihi uhuliga Adam, we utuhal jono, we minha. Wa fihi sa'atun. Hari Jumaat ada satu waktu yang kalau seorang berdoa bertepatan pada waktu itu doanya dikabulkan oleh Allah. Ya, ini ada masa yang mustajab pada hari Al-Jumu'ah. Dan yang terakhir adalah dan tidak berlaku hari kiamat kecuali hari Jum'ah. Kenapa dipilih hari kiamat hari Jum'ah? Sementara hari kiamat hari yang menakutkan. Ya kan? Kenapa hari menakutkan yang begitu dahsyat berlaku pada hari Jum'ah hari yang baik? Disebabkan kalau hari kiamat tidak berlaku, maka bila orang beriman kepada Allah dan masuk syurga. Hari kiamat itu adalah bagi orang yang berjaya, bagi orang yang selamat adalah hari untuk bersedia masuk syurga. Untuk mendapatkan kebaikan yang Allah sediakan. Maka dipilih hari Jumaat baik bagi orang-orang yang beriman karena hari karena bermula waktu untuk menerima jaizah menerima balasan yang baik dari Allah Subhanahu wa taala maka dipilih pada hari al jumuah Faham dong dahulu orang kalau hari Jumaat ah, maka kesibukan mereka hanya untuk aktiviti yang ibadah saja yang berdoa yang baca kahfi yang berselawat seperti mana diperintahkan yang datang awal pergi ke masjid kadang-kadang ada mereka datang pun daripada subuh dah standby kan masjid ingin mengambil keberkatan orang yang datang awal pada waktu Al-Jumu'ah. Fil menyatakan kalau orang itu tahu apa yang Allah berikan kepada orang yang datang awal ke masjid, maka mereka akan mendatangi awal walaupun dengan merangkak. kalau kakinya sakit tak boleh berjalan pun akan merangkak nak pergi ke masjid. Apa sebabnya? Disebabkan terlalu besar yang Allah berikan kepada mereka yang datang lebih awal. Ayam dom, melihatnya, digalakkan untuk hari Jumat, Menyibukkan diri dengan ibadah seperti membaca surat kahfi. Jangan sampai miss surat kahfi. Jangan pula mengatakan, "Aku sudah baca semalam, semalam malam Jumat dibaca." Hari ini hari Jumat kena baca juga. Itu pendinding kepada kita daripada fitnahnya Dajjal. Itu menjadi sebab kepada kita diberi berkat umur oleh Allah sampai Jumat yang akan datang tambah lagi tiga hari. Sebagaimana dalam hadis yang baca surat kafi akan diberikan pahala oleh Allah subhanahu wa ta'ala sampai Jumatnya akan datang tambah lagi tiga hari. Kiasan bahwa orang itu akan diberikan panjang umur oleh Allah subhanahu wa ta'ala sehingga berjumpa dengan Jumatnya akan datang tambah lagi tiga hari. Karena setiap satu perbuatan balasannya sepuluh kali ganda al-hasanatu ashri. amsalha. Setiap satu perbuatan baik dibalas sepuluh. Kalau orang baca surat kafi, pahalanya sampai Jumatnya akan datang. Jumatnya akan datang berapa hari? Tujuh hari. Tambah lagi tiga kata Nabi. Jadi sepuluh. Karena setiap satu pahala satu perbuatan baik dibalas sepuluh kali ganda. Itu adalah merupakan pemberian daripada Allah berupa cahaya. Bagi orang yang baca surat kafi hari Jumat akan diberikan cahaya daripada kakinya sampai ke langit. Ya Allah. Banyak kemuliaannya. Berapa menit kita baca surat kafi? 15 menit mungkin. Jangan sampai diabaikan daripada surat al-kafi pada hari al jumuah Baik, Tuhan. Kemudian kata ratus salah. Memperbanyak bersalawat kepada orang yang dengan sebabnya kita dapat pahala kahfi, pahala jumat, pahala musajab, doa, macam-macam pahala. Daripada mana kita dapat itu semua? Karena Nabi Muhammad SAW. Pada hari Jumat, perbanyak bersalawat kepada beliau. Nah. Dan digalakkan membaca surat Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falak, An-Nas 7-7. Fil hadithnya ada kan yang baca Uh, tujuh kali daripada surat Al-Ikhlas atau surat Al-Fatihah, Al-Ikhlas dan Al-Falaq An-Nas Al akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun sebanyak manapun. Faham tu selepas solat Jumaat uh, uh, sebelum bercakap dengan sesiapa baca Al-Fatihah tujuh, Al-Ikhlas tujuh, Al-Falaq tujuh, An-Nas Al tujuh kali dan juga digalakkan untuk membaca subhanallah wa bihamdih banyak seratus kali. Gerak. Fasulim. Alih. Babu Ab zakah. Babu zakah ni akhirat. Ya, La ilaha illallah. Hada mengenai salatu al-jumu'ah. Kalau ada beberapa penafsiran. Uh, uh Al-ulama berkenaan dengan waktu mustajabnya doa. Bilakah waktu yang mustajab doa pada hari Al-Jum'ah? Ah? Oleh hadha dalam nasihatnya Imam Al-Haddad, kita digalakkan hari Jum'ah untuk menyibukkan diri dengan ketaatan. Dengan harapan agar supaya ketaatan yang kita lakukan itu bertepatan dengan yang waktu mustajab. Dengan waktu mustajab. Uh, dan Abu Sayyidina Abu Hurairah mengatakan kalau baginda Rasulullah mengatakan kalau waktu yang mustajab doa pada hari Jumat waktunya sengkat digambarkan oleh Nabi sekejap oleh karena Nabi memberikan penjelasan waktu mustajab doa itu sekejap ulama' memberikan penafsiran bilakah agaknya waktu yang uh, dilakukan pada hari Jumat yang kira-kira waktunya pun sekejap. Sebagian mengatakan ketika khatib naik mimbar. Masanya sekejap. Pendapat yang kedua mengatakan ketika khatib di antara, duduk di antara dua khutbah. Pendapat yang ketiga mengatakan ketika khatib turun daripada mimbar. Pendapat yang keempat mengatakan selepas waktu asar dan dikatakan Sa'a Fatimiyah waktunya Siti Fatimah ya karena dihidupkan waktu asar oleh beliau yakni bertepatan dengan waktu asar hingga terbenamnya matahari berakhirnya waktu Jumat berakhirnya kebaikan berakhirnya waktu yang mubarak maka dipilihlah yang penghujung karena biasanya kebaikan berada di penghujung ada mengatakan Pak ad al Fajr Ambillah keseluruhan pendapat para ulama ini daripada yang saya jelaskan tadi untuk diimarahkan dengan ketaatan dengan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada hajat cari waktu-waktu yang mustajab seperti hari Jumat dengan tempat-tempat yang saya jelaskan. Naam. Bila datang uh, untuk buat solat Jumat, datang awal dan duduk di saf yang pertama. Bila dapat tempat sof yang pertama kosong. Nah, jangan duduk belakang cari tiang untuk nak bersandar. Uh, dom? Bel hadis menyatakan ketika baginda Rasulullah masuk masjid nampak orang berada belakang. Kata Nabi maju ke depan. Uh, ada orang-orang yang biasa membelakangkan dirinya daripada kebaikan sehingga dijauhkan oleh Allah daripada kebaikan. Berpeluang daripada kebaikan dia tak nak. Faham dom? datang awal duduk di sof yang pertama baginda bersabda Allah akan merahmati orang berada di sof yang pertama tiga kali doakan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian bila khutib menyampaikan khutbah khutbah yang disampaikan oleh khutib jadikan itu khutbah adalah untuk dirinya. Jangan pula ketika khatib itu khutbah, oh ini untuk grup fulan ni, memanglah memang dia begitu. Macam kita jadi hakim pula. Seakan-akan yang lain tak betul, dirinya betul. Kalau khatib perintahkan untuk supaya kita menjaga salat, ah kita dah jaga salat. Artinya tingkatkan penjagaan kita dalam salat. Kalau khatib berbicara tentang zakat. Saya tak wajib zakat dalam hal ini. Saya masih kecil lagi. Ini adalah ilmu untuk kita tahu hukum hakam zakat. Khatib berbicara tentang uh, haji. Kita pun tak ada keupayaan untuk pergi ke haji. Ini adalah satu doa. Mudah-mudahan kita boleh jadi calon haji satu hari nanti. Jadi ilmu bagi kita. Wahakada setiap khutbah disampaikan itu. Uh, apa nama? Mesti ada message kepada kita. Kalau khutbahnya isi hari kemerdekaan, ya mesti sampaikan apa message kita kepada nikmat yang Allah berikan berupa kemerdekaan. Adakah betul betul kita menghargai ini Allah Subhanahu Wa Taala atau tidak? Adakah negeri yang Allah jadikan untuk kita subur ini semua? Adakah kita sudah menjaga negeri ini, berjuang, berkhidmat negeri-negeri ini atau tidak? Kiaskan apa saja khutbah yang disampaikan oleh khutib untuk diri kita sendiri. Jangan pula cerita khatib khutbah tentang sesuatu. Oh ini untuk fulan. Ini untuk kelompok fulan. Ini kelompok fulan. Seakan-akan dirinya tak kena sama sekali daripada khutbah yang disampaikan oleh khatib. Bila khatib menyampaikan khutbah ke, ke, ke as-sami'in jama'ah. Kena mesti dengar. Kena mesti mendengar dan tak boleh menyebutkan diri dengan yang lain. Dengan tasbih, dengan tahmid. Tak boleh. Nak bersalawat kepada Nabi tak boleh. Ay hari Jumaat itu digalakkan bersalawat kepada Nabi. Ya digalakkan bersalawat bukan time khatib menyampaikan khutbah. Kalau semua di masjid baca salawat yang dengarkan khutbah siapa? Ayam dom. Iden dalam hal ini khutib kecuali kalau kita masuk ke satu tempat khutib berceramah dalam bahasa yang kita tidak memahami. Macam kalau pergi ke masjid tahu masjid eh, masjid India. Ha. Hmm. Cara mereka itu pakai bahasa bahasa mereka lah. Mungkin kita tak tahu kita masuk situ. Cuma mana? Nah, di situ kita boleh untuk menyebutkan diri dengan zikrullah. Sebab apa yang disampaikan kita tak boleh paham. Daripada dengar-dengar kita tak paham. Kita boleh berzikir dengan Allah SWT. Atau khatib menyampaikan khutbah kita tak dengar. Speaker mati. Hanya soft dua tiga saja boleh dengar. Kita pasang belakang. barulah kita menyibukkan diri dengan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebabkan apa? Nak dengar tak boleh untuk mendengarkan. Atau orang itu tuli. Maka boleh menyibukkan diri dengan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selagi kita akan sehat apa semua pendengaran okey. khatib menyampaikan khutbah. Wajib kita mendengarkan khatib. Ayam dom boleh tidak berbicara ketika khatib uh, menyampaikan khutbah tak boleh walaupun mengatakan diam kepada sahabatnya sebagaimana dalam hadis yang warid Kaimdom boleh tak bersalaman jangan bersalaman kalau khatib sedang menyampaikan khutbah kalau mengucapkan salam jangan mengucapkan salam ketika khatib menyampaikan khutbah nanti mengganggu orang yang sedang fokus kepada khutbah bila khatib duduk di antara dua khutbah dan salam silakan Al khatib tak menyampaikan khutbah sedang duduk. Al khatib menyampaikan khutbah kena fokus untuk di dengarkan. Oleh hada khatib dianjurkan isma memperdengarkan. Audiens diperintahkan untuk al istima untuk mendengar. Jadi khatib kena lantang suara, audiens kena kena dengar apa yang disampaikan oleh al khatib. Faham dom? Lalu bagaimana dengan sumbangan itu? Bila sumbangan itu di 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 la, apa di di digerakkan di itu sebelum khatib naik mimbar adalah afdal supaya tak ada uh, gangguan saat khutbah disampaikan semua jemaah khusyuk mendengarkan. Ya kan biasanya kalau soft itu ada berapa shof kan ada katalah 15 shof. Uh, sebelum khatib naik mimbar satu orang lalu setiap satu shof satu orang. Dia laju tak sampai satu minit sampai. Kewajiban khutbah dapat dilangsung, dilangsungkan dengan sempurna. Jamaah pun juga boleh fokus mendengarkan khutbah. Barakallahu fikum. Insyid ya munsyid. Allahumma salli wa sallim على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد بشر لنا نلنا المنى. والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا يا نفس طيب باللقاء يا عين قري اعينا هذا جمال المصطفى انواره لاحت لنا يا طيبه ماذا نقول وفيك قد حل الرسول وكلنا نرجو الوصول لمحمد نبينا يا روضة الهادي شفيع وصاحباه والبقيع اكتب لنا نحن الجميع زيارة لحبيبينا. حيث الأمان روضها قد ظل حل المجتبى وبالحبيب المصطفى صفى وطاب عيشنا صلى عليه دائما بكل حين ربنا واله وصحبه اهل المعاني والوفاء صل وسلم يا سلام على النبي ما الظلام والآل والصحب الكرام ما أنشدت بشرى لنا صلوا عليه الشفاء عند أستاذ فؤاد اللهم يشاء عاجلا شفاء لا يغادر سقما ولا ألما اللهم رب الناس أذهب عنه ألباس إيش عند الشافي وعاف عند المعافي لا يشفع لا يشفاه شفاء لا يغادر سقما ولا ألما نسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشؤه الله العظيم رب العرش العظيم إن شاء الله نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشهو الله العظيم رب العرش العظيم إن شاء الله العظيم رب العرش العظيم إن شاء الله العظيم رب العرش العظيم منشؤه صلى <سؤال> الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفه وأن مرضانا المسلمين وعافي مبتلانا المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بشير قولك المنزل على نبيك المرسل وإذا مرضت فهو يشفين اللهم اشف عاجلا شفاء لا يغادر سقم ولا ألما يا رب العالمين اللهم اشف الحاج محمد مزلان بن عبد المناف اللهم اشف عاجلا شفاء <سؤال> <سؤال> لا يغادر سقم ونعلم يا رب العالمين وقلت في كتاب المكلم منزل على نبيك موسى وان من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين اللهم اشف شفاء عاجلا وشف مرضانا ومسلمين وعاف متلانا ومسلمين واحفظنا واهلنا وولدنا وذرتنا ومن له حق علينا بالسر الفاتحه بسم الله الرحمن صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Uh, pelajar Nuruddin bin Zainal Abidin. Uh, semoga bukan uh, sehat afiat, diberikan barakah umurnya, diberikan barakah ilmunya, diberikan barakah kepada hatinya, kepada imannya, kepada uh, anggota badannya. Mudah-mudahan berikan Allah, Subhanahu wa taala afiat tamma ya rabbal alamin. Allahumma nas'aluka al-afwa al wal afiat wal mu'afat ad-dama fid dunya wad wal akhirah wa fiqna wa iyyahu lima tuhibbu tardah ya arhamar rahimin. على ان شاء الله شمل اخر الدنيا والاخره بسير الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم. الدنيا كانت بسيطه مستقيم صراط الذين أنا وعلمت وخير المغلوب على من الضالين امين. امير فضلي دني آ... آ... شميمي الله يسر امره آ... في انتقال الى بيته ويبارك في البيت الجديد يا رب العالمين. اللهم انا نسألك بش بس... بشير يقول لكم على بكم سر بدخل مدخل شدقين وأخرج من مخرج شدقين وجل من لدنك سلطان النصيرة يبارك في البيت من سكن في في البيت من دخل في البيت حق في لي ولد دخل بيته وللمؤمنين والمؤمنات يا أرحم الراحمين يبارك في بيوتنا جميعا في المدرسة يأمرها بالطاعات والذكر والنور والقرآن والصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم يبارك لنا ولكم في شعبان يبلغنا رمضان ويا فضلنا ويا وإياكم من الآثام يا أرحم الراحمين وأنا على القرآن وإنا على الصيام والقيام يا أرحم الراحمين على هذا المصال شام الآخر والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن, الرحمن. صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغلوب عليهم الله لنا من اللهم صل الله وسلم على الله رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا إنا وفقنا وقرب في ديننا وعلى قدر أن رب ربي وفقنا وفيهم لما قولا وفعلا قرما ورزق كل حالا دائما نظم القرى ونقفى كل شر ربنا وصلنا كل شؤون واقرب رب رضا من كل أن ربنا كل ديونكم لأن أن تدينا رسول من وفي رسول أنت أكرم أستدر وصلاة الله يدش المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه الناس شفاء على آل الكرام الشرفاء على صاب المصاب القرى اللهم اهدنا بهدا وجعلنا ممن شر في رضا ولا دولنا ولا ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم يا ربنا تعرفنا باننا اقترفنا واننا اسرفنا على لظى اشرفنا تَسِلِي لكل هبة واستر لنا العورات وأمن الرعاة واغفر لوالدينا ربي ومولودنا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرات والمسلمين أجمع. فضلا وجود منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نظر بكل سول بالمصطفى الرسول نظر بكل سول بالمصطفى الرسول نظر بكل سول صلى وسلم ربي عليه عدل حب واله وصحب عدادته الشصوب والحمد للاله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائم ما النسائم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي قبل الله منكم منا منكم تقبل يا كريم